Okey, cara nak tukar tajuk video tanpa perlu upload lagi. Cikgu boleh pergi YT Studio, YouTube Studio yang ada dekat channel kita tu. Pergi yang di sini kedua, videos. Lepas tu cikgu pilihlah video apa yang cikgu nak nak edit. Okey, contohnya cikgu nak edit yang inilah, yang ini. Okey, contohnya ya, cikgu pergi buka tekan tadi video tu, lepas tu tekan yang macam pensel ni. Okey, lepas tu cikgu edit lah namanya ni. Edit lah. Gitu. Senang. Lepas tu cikgu tekan save. Dah tukar. Kan? Okey.